Siapa ada masalah ni? Dah basuh baju, tapi bila kering, baju tu bau masam. Dah letak pelembut pun, bau tak enak. Hampa tahu dah masalahnya kat mana? Jom, aku share dengan hampa macam mana nak atasi masalah ni. Siapa yang ada masalah tadi? Ini je penyelesaian untuk hampa. Hampa tahu apa ni? Ini adalah pencuci mesin basuh. Hampa jangan ingat baju je kena basuh. Mesin basuh pun kena basuh ini dia serbuk powder khas untuk mencuci mesin basuh. Satu paket ni boleh guna untuk sekali basuhan. Dekat mesin hampa tu, dalam nampak cuci. Tapi di luar dia punya drum tu sangat kotor, penuh dengan daki-daki pakaian. So, hampa perlu cuci mesin hampa tu menggunakan powder ni. Dia sangat power, dia boleh menghilangkan semua daki-daki dekat mesin hampa tu. Hampa boleh beli pencuci ni dekat beg kuning. Dalam satu kotak ni dia ada 3 paket kecil macam ni. Satu paket ni untuk sekali cucian. Hampa boleh beli berapa banyak yang bermahu. Okey, setiap minggu, setiap bulan hampa boleh cuci mesin basuh sendiri. Tak perlu nak upah orang buka drum tu. Mahal. Beli yang ni lebih jimat. Mesin basuh bersih, baju confirm wangi.